Menu kita hari ini sotong masak tepung. Mula-mula masukkan Ajinomoto. Kemudian masukkan garam sedikit. Telur sebiji. Sedikit tepung bestari. Sedikit tepung jagung. Sekarang masak untuk gaul. Yang ini asas untuk perapan ayam ya. Sotong. Kita gaul-gaul dulu. Sekarang kita campurkan bahan-bahan untuk menggoreng tepung. Menggoreng sotong. Mula-mula sedikit tepung jagung. Sedikit tepung beras. Sedikit tepung bestari. Masukkan sedikit serbuk kunyit. Sekarang masak untuk menggaulkan semua tepung tadi. Selepas tepung sebati, barulah kita menggoreng sotong. Beginilah hasil tepung yang telah dicampur tadi ya. Masukkan sotong ke dalam tepung yang telah dicampur tadi. Sekarang kita goncang-goncangkan sotong dengan bersama dengan tepung. Thank you.
Untuk menguji kepanasan minyak, masukkan sedikit tepung. Sekarang masak untuk menggoreng sotong. Kita balik-balikkan sotong yang sedang digoreng. Sotong udah masak. Kita angkat sotong. Sotong kita dah masak. Sotong crispy.